Muqaddimah buku Islam dan Akal karya Al-Syekh Abdul Halim Al-Mahmud. Muqaddimatun inna kulla ما يدرس التاريخ الفقري البشري يلاحظ أن المسائل العقلية البحتة التي طرحت للبحث العقلي في العصور القادمة. Setiap pengkaji sejarah pemikiran manusia akan mendapati bahwa semua persoalan akal yang dibincangkan pada zaman silam turut diperbincangkan pula pada zaman pertengahan sehinggalah ke zaman kita sekarang ini. Hiya nafsul masailul lati tarahat al-mabahathu fil usuri al-wusta wa hiya nafsul masailul lati tarahal al-anu lil bahthi. Inna masailu ma wara'a at-tabi'atu masailul akhlaqu ma zalat kama kanat majalan lil bahthi. Persoalan-persoalan metafisika dan akhlak masih terus memenuhi ruang pemikiran. Innaha lam tataqaddama khutwatun nahwul halli. Semua perbincangan ini masih jauh daripada penyelesaian. Wa ma zala al-khilafu fiha mustamiran bi nafsihi al-haddah allati kanat fil quruni as-sabiqah lil miladi. Pertelingkahan masih berterusan. Orang dahulu mencoba, orang sekarang pun terus mencoba dengan mencipta suatu neraca untuk membezakan di antara hak dan yang batil. Wa man asyharul maqayasu al-qadimah makhtara'ahu أرسطو تحت عنوان المنطق ولكن هذا المنطق لم يعصم فكرة المخ وترعوا نفسه عن الضلال. Ya, antara kaidah terkenal zaman silam adalah ilmu logik atau ilmu mantik yang dicipta oleh Aristoteles. Padahal ilmu ini juga gagal menyelamatkan pikiran pengasasnya daripada kesesatan. Ya. Walaqad bara'a fil mantiqi katsirun minal mufakkirin al-qudama'u wa man mufakkiril islamu. Tokoh pemikir silam dan ahli-ahli fikir Islam yang mahir dalam mantik adalah seperti Al-Qindi, walaqad bara'a fihi Al-Qindi wal Farabi wa Ibnu Sina, seperti Al-Farabi, Al-Qindi dan Ibnu Sina. Wa laqad bara'a fihi Al-Imam Al-Ghazali bara'atun kubra, juga seperti Imam Al-Ghazali. وبرع فيه الفلاسفة الإسلام الغربيون ابن ماجه وابن طفيل وابن روش وهؤلاء جميعا اختلفوا اختلافا جذريا في آرائهم وفي نزعاتهم. Daripada kalangan ahli falsafah Islam dari barat pula yang menonjol ialah Ibnu Majah, Ibnu Tufail dan Ibnu Averroes. Mereka semua bersenantiasa bercanggah pendapat dan pemikiran. Ma huwa al-haqqu fi ara'i haula'i wa ma huwa al-batil? Apakah kebenaran al-haq dan kebatilan al-batil menurut pendapat mereka? Inna mantiqu Aristoteles waqafa ajazan taman an bayani al-khutwa was-sawabu fi ara'i haula'i al-mantaqiniyah. Mantik Aristoteles memang lemah dan tidak mampu menjelaskan kesalahan dan kesahihan mengikuti pandangan ahli-ahli mantik sendiri. Apakah pegangan mereka dalam membuktikan pendapat mereka? إلا ما يرجع هؤلاء للتثبيت ما أراءهم إنهم يرجعون إلى أدلة عقلية يسهل جدا هدامها عقليا كما يسهل جدا هدم الحدم. Mereka kembali kepada dalil-dalil akal yang sememangnya mudah dibutuhkan oleh akal sendiri. لقد قام الإمام الغزالي بعمل عظيم ممثلا في كتابه تهافت الفلاسفة. إنه في هذا الكتاب هدم آراء الفلاسفة رأيا فإنها رت تحت قلمه وسقطت في ضوء بيانه. Imam Al-Ghazali telah memberi sumbangan besar melalui kitabnya Tahafut al-Falasifah yang menangkis pandangan pahalangan ahli falsafah satu demi satu kecundang di bawah penanya dan melungsur dengan bayan dan kalamnya penerangan dan ucapannya. Walaqad istaghraqa hadamal ara'u ma yaqaribu min 95% minal kitabi. Sebagian besar kandungan kitab Al-Ghazali ini melaksanakan tugas menangkis dan meruntuhkan pandangan-pandangan mereka. Sementara bakinya pula Imam menegaskan asas yang menjadi pegangan kitab tersebut. Asas ini menerangkan bahwa akal manusia tidak mampu menjangkau alam ketuhanan dan alam akhlak yang berasaskan bahwa tidak mungkin sangkaan-sangkaan boleh membawa kepada keyakinan. Amal khamsatu fil mi'ati faqad abana fiha al-Imam al-Ghazali al-asas alladhi qama alayhi al-kitab wa huwa bayanu anna al-aqla al-insaniyu la ya'ti fi 'alimul ilahiyyati wal akhlaq illa mudhaniyati tasilu ila al-yaqin. وذلك العقل غير مؤهل للبحث فيها وأصبحت بذلك مجالا للبحث المستمر.
Justru itu akal tidak layak membahaskannya karena kalau dibahaskan akan menjadi bidang bahasan setiap masa dan terus menerus. Wa madha az-zamanu fi tariqihi بعد الغزالي حتى نشأ ابن رشد وأخذ يهدم آراء الإمام الغزالي في نقد الفلاسفة. Selepas Al-Ghazali muncul pula Ibn Rushd yang mula berusaha menangkis pandangan-pandangan Al-Ghazali yang mengkritik ahli falsafah. Sepanjang-panjang usaha Ibn Rushd sebenarnya turut membantu Imam Al-Ghazali membina lebih daripada meruntuh. وكان أبرم رد على ابن رشد أن عمله هذا إنما كان تأييدا للإمام الغزالي أكثر مما كان هدما له. وإن كل من يتأمل قليلا في الموضوع يرى أن رأى الإمام الغزالي هو أن العقل الذي يبنى هو العقل الذي يهدم. Sesiapa yang meneliti tajuk ini pasti melihat Al-Ghazali berpendapat bahwa akal yang membina itu adalah akal yang juga meruntuh. Inna ibn Rushd بعلمه هدم نفسه وأيد موقف الإمام الغزالي ويمضي الزمان فيجيء ديكارات. Ibn Rushd dengan ilmunya itu meruntuhkan dirinya sendiri dan menyokong Imam Al-Ghazali dalam pendiriannya. Masa berlalu kemudian muncul pula Descartes. ويزعم ديكارات أنه اخترع مقايسا بالفصل بين الخطأ والصواب. Descartes pula tiba-tiba mendakwa dialah yang mencipta suatu neraca untuk menghukum dengan tegas antara salah dan benar. ويؤكد ديكارات أن الإنسان لو اتبع في تفكيره المقياس الذي اخترعه خطوة خطوة فإنه لا مناص سينتهي إلى الصواب وستكون ثمرة السيرة مع المنهج الديكاراتي اليقين. Descartes menegaskan bahwa manusia ini kalaulah mengikut neraca yang diperkenalkan itu satu demi satu pasti akan menemui kebenaran dan keyakinan. Perkara yang berhasil daripada bersama kaedahnya ialah yakin. وكان أول دليل واضح على خطأ ديكارت هو ظهور الخطأ البين في آراء ديكارت بالجانب المداد والتي هدمتها التجربة بالصورة لا شك فيها. Bukti pertama yang ternyata kesilapan Descartes ialah lahirnya kesalahan yang nyata tentang aspek benda dalam fikirannya sebagaimana yang dibuktikan sendiri percobaan atau tajribah. Adapun pandangan-pandangan Descartes dari sudut maknawi abstrak banyak disanggai oleh tokoh-tokoh falsafah dan ahli fikir. وكان منهج ديكارت أملا عذبا ولكن البحث أظهر أنه سراب وليس بماء. وانتهى الأمل في منهج ديكارت كما انتهى الأمل في منطق أرسطو وبقيت مسائل التي بحثت قبل الميلاد كما كانت. Ya, metode Descartes ini nampaknya semacam satu gagasan yang menarik, tetapi kajian mengenainya menampakkannya sebagai aluran air di padang pasir sahaja. Bayang-bayang yang nampak semacam air. Semua harafan berair sama ada terhadap cara Descartes maupun logik mantik Aristoteles. Cuma tinggal masalah-masalah ini yang bersifat وبقيت المسائل التي يبحث قبل الميلاد كما كانت ظنية. Yang pertama sangkaan, majalan lil bahath, lapangan kajian. Yang ketiga mukhtalifan fiha, pandangan yang bersimpang siur. Yang keempat al-ara'u fiha muta'aridatun min inkari mutlaqan ila itsbati mutlaqan. Yang perselisihan pandangan-pandangan daripada menolak dan mengitsbat secara total. Yang kelima ajazal aqlu 'anil hamli wa 'anil wusuli ila al-yaqini, akal tidak mampu menanggung dan mencapai kepada yakin. Annal aqla lahu dawrahul kabiru al-ha'ilu fil hadarati al-madiyah. Akal memang memainkan peranan yang cukup besar dalam tamadun kebendaan bahkan satu kesilapan kalau kita berkata bahwa sesungguhnya tamadun barat seluruhnya daripada sebatang jarum sehingga ke rakat. Bal innana la na'du as-sawabu hinama naqulu innal hadarata al-madiyah bi akmaliha min al-ibrati ila as-sarukhi wa min wa buri al-ghari ila al-burtujaz wa ila al-ati al-kahraba'i min 'amali al-aql. Ya, daripada dapur arang ke tongkas sehingga ke alat-alat elektronik semuanya adalah daripada usaha akal. وعلى الأقل قامت الحضارة المادية من أساسها ولكنه إذا تقارأنا تاريخ الفكر النظري البحث عجزا تاما عن دور مثمرا. Ya, akal yang menjadi asas tamadun kebendaan ini, tetapi sekiranya kita menelisik sejarah pemikiran manusia, kita mendapati akal tetap lemah daripada berperanan secara membina. Ya, inna hadzal ladzi naqra'uhu fi tarikh al-fiqh al-bashari an ajaz al-aqli fi majaz al-aqaidi. Apa yang kita baca tentang sejarah ini pasti memperlihatkan kelemahan akal dalam hal akidah dan akhlak. Ya, wa fi majal al-akhlaq yadullu fi surati safiratin ala anna kulla man ya'malu ay yasila ila yaqini aqli fi dhalika fa innahu maghrurun.
Ya, sekiranya ada yang berpendapat akal boleh membawa pada keyakinan mengenal hal ini, tentu dia telah tertipu. Yang ajaibnya meskipun kelemahan ini dilihat secara terang-terangan, namun manusia terus juga mengikuti jalan yang tertutup ini. Wa minal gharibi annahu برغم بداهة هذا العجز فإنه ما زالت البشرية تسير في هذا الطريق المغلق. Berfirman Allah, wa minan nasi man yujadilu, yaitu di dalam surat Al-Hajj, surat yang kedua ayat kedua dan keempat. Artinya, dan di antara manusia yang membantah perkara-perkara yang berhubung dengan Allah dengan tidak berdasarkan sebarang pengetahuan, dan ia menurut tiap-tiap syaitan yang telah sebati dengan kejahatan yang telah ditetapkan kepada tiap-tiap syaitan itu, bahwa sesiapa yang berketuakan dia maka sesungguhnya ia menyesatkannya dan memimpinnya kepada azab neraka. Al-Hajj ayat 394. Juga firman Allah di dalam surat Al-Hajj ayat 8 sampai 9. Ya, kita bisa lihat di sini. Dan ada di antara manusia yang membantah dalam perkara-perkara yang berhubung dengan Allah dengan tidak berdasarkan sebarang pengetahuan dan tidak berdasarkan sebarang keterangan, dan tidak juga berdasarkan mana-mana kitab Allah yang menerangi kebenaran. Ia membantah sambil memalingkan sebelah badannya dengan sombong angkuh sehingga menghalang dirinya dan orang lain dari jalan agama Allah. Ia akan beroleh kehinaan di dunia dan kami akan merasakannya azab yang membakar pada hari akhirat. Walakin kaifa nasilu ilal haqqi fi hadzal majalat, tetapi bagaimana kita boleh sampai kepada kebenaran dalam bidang-bidang ini? Innallaha subhanahu wa ta'ala huwal hakimul kharir, qad tafaddala ala ibadihi fahadahum ilal haqqi fi hadzal majalat ala alsinati rasulih alladhi tataba'u alwahidu talwu al-khakhirah. Sesungguhnya Allah yang Maha Bijaksana telah memuliakan hamba-hambanya, memberi petunjuk kepada mereka ke arah kebenaran dalam bidang ini melalui para rasul sepanjang zaman yang silih berganti, yang membimbing manusia kepada Allah, menghiburkan dengan kebenaran sambil menyeru kepada jalan Allah, sehingga berakhir dengan pengutusan Nabi Muhammad sebagai penghulu semua nabi dan rasul, yaitu Allah menjamin pemeliharaan risalahnya dan semuanya terangkum dalam Al-Quran Al-Karim. Ya, al-wahidu talwu هذين إلى الله مبشرين بالحق داعين إلى صراط الله حتى إذا انتهت حكمته سبحانه برسال محمد صلى الله عليه وسلم خاتما للنبيين وخاتما للرسل تكفر سبحانه بحفظ الرسالة ممثل في القرآن الكريم. Firman Allah di dalam surat Al-Hijr ayat 9, sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kamilah yang memelihara dan menjaganya. Ya, ini seolah-olah Allah berfirman, wa ka'annahu subhanahu wa ta'ala laqad arsaltu lakum rasulan da'iman huwal Qur'anul Karim dhamantu hifdhahu wa lastum fi hajati ila irsali ba'dahu farasaltu farisalatuhu mustamirratan abdiyatan khalidatun innahas siratul mustaqim wa hiya al-hidayatu ad-da'imatun. Ini seolah Allah berfirman, sungguhnya aku telah mengutuskan kepada kamu rasul yang tetap, yaitu Al-Quran yang aku jamin ia terpelihara pada setiap masa. Kamu tidak perlu lagi kepada rasul selepasnya, justru risalahnya itu kekal terus-menerus. Ia adalah jalan yang lurus, hidayat, dan senantiasa sambung menyambung. Ia diatur dengan penguasaan ilahi yang tidak didatangi kebatilan dari mana jua, hadapan atau belakang, penuturan daripada yang maha bijaksana lagi maha terpuji. Wahya bil uslubi al-ilahi alladhi la ya'tihi al-batilu min bayna yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Fahtadu biha wa tamassaku bil haqqi alladhi tarshudu ilaihi. Ya, maka ambillah petunjuk daripadanya dan berpegang teguhlah dengan kebenaran dan yang dipanjunya. Allah telah berfirman di dalam surah Al-Luqman ayat 30 sampai 31 yang artinya adalah ada di antara manusia orang yang membantah mengenai sifat Allah dengan tidak berdasarkan sebarang pengetahuan atau sebarang petunjuk, dan tidak juga berdasarkan mana-mana kitab Allah yang menerangi kebenaran. Dan apabila dikatakan kepada mereka yang ingkar turunlah akan apa yang telah diturunkan oleh Allah, mereka menjawab, tidak, bahkan kami hanya menurut apa yang kami dapat dari datuk mayat kami yang melakukannya. Patutkah mereka menurut datuk neneknya, sekalipun syaitan mengajak mereka itu melakukan perbuatan yang menjerumuskan mereka ke dalam azab api neraka yang marak menjulang. Kemudian Allah berfirman, wa may ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratim mustaqim. Ya, barang siapa yang diberi berpegang teguh kepada agama Allah, maka sesungguhnya ia telah beroleh petunjuk hidayah. Betul, surah Al-Imran ayat 101 ya. Wa hadha kitabun innama huwa tafsilu wa tawdihu lamma sabaqa. Kitab ini merupakan huraian dan penerangan kepada apa yang dikatakan ini, ya. Wa ma adhunnu annani farahtu fi yawmil ayyamu bidhuhuri kitabil li min miqdari ma farahat hina dhahara hadzal kitabu fi tab'atihi al-ula. Saya tidak pernah bergembira selain apabila kitab ini cetak buat pertama kalinya. Ini karena kitab ini memperlihatkan manhaj yang saya pegang dalam kehidupan pemikiran saya. Manhaj yang menjadi pegangan saya ini merupakan manhaj yang selaras dengan arahan Al-Quran Al-Karim yang sudah
Nabi yang mulia. Wa dzalika annahu ya'maru min minhaj al-khassa fi hayati al-fikriyah minhaj ittiba' wa ana asiru fi hadzal minhaj tab'an liwajihati al-Qur'anul Karim wa sunnatun nabiyyah asy-syarifah. Ya. Wa hadzal kitabu yashrahu wajhatun nadhari wa hiya wajhatu nadharun wajhun ilaiha al-Qur'anul Karim wa wajjahat ilaiha as-sunnatu an-nabawiyyah asy-syarifiyah wa sara ala sunani at-timmaha al-hadatu al-muhdiyun. Kitab ini mensyarahkan pandangan saya tentang yang panjang lebar, pandangan yang sememangnya diarahkan oleh Al-Quran dan Qadus Sunnah Nabi mulia. Sunnah inilah yang ditulis oleh imam kita yang senantiasa di bawah naungan hidayat. Dengan kitab ini saya mengampirkan diri kepada Allah sambil mengharapkan hidayat daripadanya dan mendapat tunjuk. Ya. Sallallahu wasallam ala al-uswatul hasanah wal qudwatu ar-rabbaniyah walada Adam asy-syafi'u alladzi narju syafa'atu yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ya. Salam dan salat kepada uswah hasanah dan pimpin Rabbani, penghulu anak Adam yang memiliki syafaat, dan kita mengharapkan syafaatnya pada hari yang tidak ada guna benda dan anak-anak kecuali orang yang datang menemui Allah dengan hati yang bersih dan sehat.